ahli syair. Tetapi tohmahan ini, dakwan ini dengan mudah dipatahkan sebab mereka mengetahui Nabi Muhammad tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Itu yang pertama. Yang kedua, di antara mukjizat Al-Quran ialah gaya bahasa yang boleh menyentap kita. Boleh tersedar. Inilah yang disebutkan oleh Asy-Syaikh Sayyid Qutb, bagi orang yang lalai, bagi orang yang leka, jiwa dia akan tersentak bila menghayati Al-Quran. Sebab tu kadang-kadang kita melihat orang baca Al-Quran, dia boleh menangis. Tersentuh jiwanya. Cuba perhatikan ayat Quran ya. Bila Allah sebutkan, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalah." Bila mana bumi digoncang segoncang-goncangnya. Cuba bayangkan suasana ya. Suasana gempa bumi yang berlakunya hiruk pikuk, manusia berlari sana, berlari sini. Dan ni Allah gambarkan bila mana bumi digoncang segoncang-goncangnya. Wa akhrajatil ardu athqalah. Dan bila mana bumi memuntahkan segala isinya. Nampak suasana yang amat mengerikan. Ini di antara kehebatan bahasa Al-Quran, boleh menyentap jiwa manusia. Dan yang ketiga, Al-Quran menceritakan tentang kisah-kisah lampau yang tidak pernah diketahui oleh umat manusia sebelum ini. Contohnya kisah Iskandar Zulkarnain. Orang Arab tak tahu bagaimana Nabi Muhammad boleh ceritakan Iskandar Zulkarnain. Kisah surah Al-Kahfi, cerita kisah Ashabul Kahfi. Orang Arab tak tahu kisah ini. Macam mana Nabi Muhammad boleh menceritakan kisah-kisah lampau ini? Demikian juga kisah tentang Nabi Musa dan Nabi Fir'aun dengan Fir'aun. Dan begitu juga kisah para anbiya yang lain. Orang Arab di kala itu tidak mengetahui kisah-kisah ini. Tetapi bagaimana Nabi Muhammad boleh menceritakan kisah-kisah ini? Bahkan dalam sirah yang lepas kita dah ceritakan bagaimana Dr. Maurice Bucay memeluk agama Islam apabila mengkaji jasad Fir'aun. Yang keempat, Al-Quran dapat mengesani jiwa manusia. Sidang pendengar sekalian, sehari kita baca surah Al-Fatihah sebanyak 17 kali. Ada tak di kalangan tuan-tuan yang kata, aku jemulah baca surah Fatihah ni, nak baca ayat yang lain? Tak ada. Kita sentiasa baca surah Fatihah dan kita tak rasa jemu. Bahkan jiwa kita tersentuh apabila kita menghayati Al-Quran. Dan banyak sudut yang lain, antara sudut yang kelima, contoh mukjizat Al-Quran ialah bagaimana Nabi Muhammad yang tak tahu membaca, tak tahu menulis, boleh membawa satu sistem yang cukup sempurna dalam Al-Quran. Sistem perundangannya, sistem ekonominya, sistem sosialnya, bahkan sistem keuangan yang cukup sempurna, lengkap. Dan sistem harta warisan. Tidak ada mana-mana buku wahyu yang ada selempat ini, ataupun tidak ada mana-mana buku yang dianggap sebagai kitab suci yang ada kandungan selengkap seperti mana yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab tu dalam Al-Quran dan surah Al-Ma'idah ada disebutkan, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini, wahai Rasulullah, kami sempurnakan bagimu agamamu. Dan kami kurniakan nikmatku ke atasmu. Wa raditu lakumul islama dina, dan aku rada Islam itu sebagai agamamu. Ini adalah sebagian contoh-contoh mukjizat Al-Quran. Masya Allah. Itu sebelum kita bicarakan nanti mukjizat saintifik lah. Masya Allah, itu antara pembuktian yang saya kira memang begitu teguh, tepat dan juga sahih sekali, yang boleh sama-sama kita dapatkan, kita bongkarkannya dalam Al-Quran. Baik, kita akan bincang lagi dengan tajuk ini, dan untuk anda jangan ke mana-mana, kena kekal setialah bersama kita. Kita akan bincang dengan tajuk Sinar Hidayah melalui mukjizat saintifik Al-Quran dan Hadis.